Baru-baru ni saya rasa ramai yang ternampak satu video yang seorang ibu menceritakan ataupun komplain tentang keadaan di mana dia bersama keluarga dengan anak-anak dia pergi ke sebuah restoran untuk makan dan anak-anak dia bising menangis dalam restoran tersebut. Dia dapati ramailah orang yang sama-sama makan di restoran tersebut pandang-pandang kepada dia dan ahli keluarganya, dan wanita ni, ibu ni merasa jengkel dengan pandangan tersebut dan dia memberikan memberikan saranan supaya orang-orang kalau yang pergi makan kat restoran tu, kalau rasa tak boleh nak dengar budak-budak bising, pergilah bungkus tapau makan dan makan dekat rumah. Okey, itu saranan yang diberikan oleh wanita ini. Tapi kita boleh lihat juga banyak netizen yang memberikan respon yang membantah ataupun yang tak suka dengan apa yang wanita tersebut katakan. Tapi memang betul lah. Saya pun akan mengulas atas dua alasan. Satu, perempuan, saya sendiri seorang ibu yang punya pengalaman ada 4 orang anak. Jadi masa anak-anak saya kecil tu, mana kita tahu kalau anak-anak kita bising, that is normal. Cuma bising tu perlu dalam satu keadaan level yang terkawal lah. Kalau level teruk sangat tu maknanya kita kena tahu, kita kena akur bahawa kalau anak kita bising di luar batas dan kawalannya, maknanya kita kena ambil anak kita dan bawa keluar lah kita, supaya dia tidak mengganggu orang-orang yang makan di restoran tersebut. Yang kedua, kalau benda bising, pen jatuh pun dekat tanah, orang memang akan tengok. Memang itu satu benda yang normal. Jadi tak payahlah nak rasa jengkel ke, annoyed ke orang pandang anak dia bila anak dia bising. Sebab itu satu perbuatan yang normal. Orang yang takkan pandang tu orang yang pekak je. Orang yang ada telinga dan boleh mendengar, memang dia akan pandang sebab dia mendengar satu bunyi dan mereka akan pandang. So kat situ ibu tu janganlah terlalu sensitif dengan perkara tersebut. This is basically a normal situation. Apa tindakan yang perlu dilakukan? Adakah tindakan tu menyuruh orang lain untuk bungkus makanan dan belajar makan di rumah ataupun sebaliknya? Okay, dalam isu ini saya sering berjumpa dengan klien yang memang datang kepada saya dengan masalah-masalah yang mereka hadapi. Antara masalah-masalah adalah masalah dari segi hubungan dengan orang lain. Contohnya lah, isteri dia merasa perangai ataupun apa yang suami dia lakukan tu adalah satu perbuatan yang dia tak suka, yang memang dia tak happy. Jadi dia luahkan kepada kita apa yang perasaan yang dia rasa, dan bila kita tanya apa yang dia inginkan, dia kata, saya nak suami saya berubah. Sebab kalau suami saya berubah, ni problem-problem ni tak ada ni. Hilanglah problem-problem yang saya ada sekarang ni. Bila kita nak mengubah sesuatu keadaan, selalunya secara general ada dua perkara yang perlu kita lakukan. Sama ada kita mengubah orang, faktor yang menyebabkan perkara tersebut, ataupun satu lagi kita mengubah diri kita. Jadi antara dua ni, sebenarnya mengubah diri sendiri adalah benda yang di dalam kawalan kita. Kita memang senang nak ubah diri kita. Kalau kita nak makan, kita makanlah. Kalau kita rasa kita tak nak makan, kita tak payah makan. Benda tu maknanya benda yang mudah untuk kita lakukan. Kalau kita nak ubah orang lain, itu adalah benda yang di luar kawalan. Senang ke nak ubah orang lain? Senang ke nak suruh orang berubah? Bukan mudah. Yang kedua, bila kita mengubah diri kita sendiri, itu perkara yang lebih mudah kita buat. Kalau kita nak minta orang lain ubah diri mereka, itu lebih sukar dan tak tentu kita boleh lakukannya. So dalam situasi ni, untuk klien tersebut, selalunya kita akan berbincang apa sebenarnya respon yang wanita tersebut boleh lakukan untuk mengurangkan rasa tertekan ataupun rasa tidak suka kepada apa yang suami dia lakukan. Jika memang tak ada cara lain, baru kita fikir cara bagaimana boleh kita ambil untuk meminta suaminya mengubah dirinya. Tetapi itu bukan perkara yang mudah. Lebih mudah jika perempuan tu boleh tukar diri dia daripada dia cepat marah kepada banyakkan bersabar, ataupun langsung tidak melayan bila perbuatan-perbuatan yang tidak disukainya itu dilakukan. Dalam kes ni, bila kita bawa semula kepada kes yang berlaku ni, expecting orang lain untuk bungkus makanan dan makan di rumah adalah lebih sukar berbanding dengan dia sendiri. Sebenarnya kalau anak dia dah tak terkawal, dia suruhlah restoran bungkus makanan tersebut dan bawa balik ke rumah. That is the easiest thing to do. Wanita tu sendiri yang perlu mengubah keadaan. So bila dia ubah keadaan, dia dah tak duduk kat restoran tu, dah tak ada bising, dia dah keluar daripada situasi tu, of course tak ada lagi pandangan-pandangan yang rasa menjengkelkan tu. So it's a win-win situation kat situ. Yang paling mudah sebenarnya mengubah diri kita sendiri berbanding kita
mengharapkan orang lain yang mengubah diri mereka.